Hi girls. Hi. Cabaran korang adalah make up kawan hanya atas saran member yang boleh melihat selama 10 minit saja. Okey. Tapi kita ada gangguan. Dan tema make up korang hari ini adalah fairy tales. Fairy tale. Okey. And good luck. Okay, alright, thank you. On your mark. Get it. Ready, Pom-Pom Girl? Yeah. Yeah. Okay. Stand by and 3, 2, 1. Boleh start. Yeah, yeah, kita dah. Lagi. Kau nak cucuk mata dekat Win? Sampai di kau Win. Dia macam cantik je. Betul. Siapa? Ni, Ashido. Bukalah. Apa tu? Ya, ya, benar. Yeah. Senyum nampak gigi, please. Okay, nampak gigi. Lagi. Cium. Okay, dan. Okay. Aku sakit. Cepat. Oh, stokin. Ganda si kau ni. Sakit lah muka aku. Okay, cantik. Pantai ke atas sikit. Ini Aurora Putri Tidur. Nampak ni. Okey, nama mereka Putri. Aurora Putri Tidur. Malam-malam lapar. Makan Maggi hilang. Oh. Lepas tu pegang bebe comel. Panjangnya. Oh. Boleh lah. Okey, posi. 1, 2, 3.